Allah Ta'ala wabarakatuh. Di video kali ini saya nak tengok Syekh Al-Ustaz Al-Azmi nak masuk bubuk lambuk. Bubuk lambuk ni Ustaz kata mok-mok Ustaz dulu-dulu masuk yang ni lah. Sebab apa Ustaz ni daripada resepi mok Ustaz dulu ni sampai hari ni Ustaz dia teringat-teringat. Tak kata sedap sangat. Hari ni kita nak tengok Ustaz masuk macam mana bubuk lambuk tu. Dah tak lama dah bulan Ramadhan ni. Nanti kita boleh buat. Kita dah nak masuk dah Ustaz. Jadi okey Ustaz, kita tengok Ustaz bubuk beras dalam periuk tu berapa Ustaz? 3. Okey Ustaz, masuk. Kita tengok Ustaz masuk beras dan Ustaz cuci semua. Dalam 3 skop tu Ustaz masuk. Okey Ustaz, kita tengok Ustaz cara basuh beras. Ustaz buat macam mana? Ini resepi Ustaz kata tu temun daripada mak Ustaz dulu. Ustaz ni kalau perempuan nak kau, adik-adik Ustaz ni banyak ramai lelaki. Jadi Ustaz kata dah ramai lelaki ni yang tengok mak masuk duk nak jamu anak-anak lah dengan apa seorang-seorang. Jadi mak ustaz ni kata kesian tu ustaz rajin tengok mak ustaz masuk sampai hari ni resepi-resepi yang mak ustaz masuk tu. Dari tu pun tak ambil sampai hari ni walaupun mak ustaz pun tak buat lama dah. Kita tengok ni dah tak lama dah nak bulan Ramadhan ni bulan puasa. Jadi kita bolehlah tengok resepi sedikit sebanyak ilmu yang ustaz bagi kat kita lagi. Tengok no, kita apa lagi Ustaz nak masuk. Selalu bulan puasa ni bubuk-bubuk lambuk ni memang sedap lah kita makan. Sebab memang kadang-kadang dalam sebulan bulan puasa tu kalau tak ada memang kita rasa tak sedap. Kita mesti kena ada. Kalau kita tak ambil dekat masjid, kita balik dari masjid tu ataupun kita buat sendiri ataupun kita beli. Kita punya minat. Ustaz masuk. Main dengan PKP ni Ustaz pun susah lah nak pergi masjid dengan COVID ni. Yang mana ilmu-ilmu Ustaz ada tu, resepi-resepi masakan tu Ustaz turun-temur lah pada kita bagi. Ni pun satu ilmu juga ni. Kita tengok di sini bahan dia Ustaz letak ni. Ustaz letak Ustaz. Mula-mula masukkan apa Ustaz? Ayak kah? Mula masukkan ayak. Tengok Ustaz masuk ayak. Saya tengok Ustaz masuk ayak ni dah lebih siap lah no. Pasti tu Ustaz masukkan habis lah. Okay, Ustaz bubuh dah lagi. Sebab dia ni bagi lembut. Jadi bila dah lembut ni macam kita kena lebih dah ayak kan. Nama pun orang panggil apa, kalau orang kedah panggil apa, muai kan. Untuk lembut. Lepas tu Ustaz masuk apa? Daging. Masukkan daging. Okey, Ustaz masukkan daging dulu. Tengok. Daging Ustaz buat semua no. Dalam 9 kilo dah Ustaz daging. Ada. Ustaz kata daging lagi banyak, lagi sedap. Apa Ustaz kata kalau masuk apa lagi Ustaz? Halia di dibuang kulit, dibasuh bersih dan diketuk-ketuk. Kalau kata masukkan apa Ustaz tu? Apa serai. Masukkan 2 batang serai. Tu halba lah Ustaz. Halba. Masukkan satu sudu tu dan juga garam pun dalam tu masuk sekali tu. Tak kata kalau kata puan-puan suka lobok masin pun boleh masuk. Potong kecil-kecil boleh masuk. Tapi Ustaz kata dia masak apa yang ada kat dapur je hari ni. Last sekali masukkan daun sup. Daun sup campur daun bawang. Lepas tu kita biarkan je no. Letak atas dapur, biarlah dia. Sampai lah dia dapur dan sini, letak dapur sini laju
Ustaz kata last kali dekat nak masak, masukkan sedikit santan. Ni tadi Ustaz tak tunjuk santan. Lepas tu bila dah tak tunjuk santan, kita tunggulah bila dia dah last, nanti baru baru kita apa, kita masuk. Dia masuk santan barulah dia lemuk-lemuk dia kan. Ini resepi mak Ustaz dululah. Ustaz kata adik-adik Ustaz laki-laki ramai. Terpaksa dah maknya masuk ni untuk adik-adik rasa orang sikit. Kita tunggu. Ini dah dia resepi Ustaz. Masuk semua dah. Sementara menunggu dia menidih apa ke semua, baru kita masuk santan. Kita kena tunggu. Okey, lepas kita tu, kita tutup dulu. Kita tutup dulu tudung peyuk. Kita tunggu dia mendidih sampai lembut, nanti kita kita masukkan santan. Ni dia bubuk kita tadi. Muai Ustaz tadi dah mendidih. Kacau. Muai Ustaz tadi dah mendidih. Tu dia. Dia punya lembut, dia punya pecah-pecah dah nasi apa semua. Dah jadi wangi lah. Sampai Ustaz ambil lah resepi daripada mak Ustaz dulu. Sampai Ustaz pandai masuk. Sebab Ustaz kata sedap sangat. Sedap sangat. Lepas tu Ustaz masukkan apa Ustaz? Santan. Santan. Masukkan santan. Lepas tu Ustaz kacau lagi. Tak kacau sampai bagi pecah dia punya santan tu. Santan Ustaz tadi sebab masuk dalam peti air, lepas tu dia macam kerah lah sikit. Tu jadi masuk dalam nasi yang panas-panas tadi ni, yang dah jadi bubuk tadi. Sekejap lagi dia lembut lah. Tadi Ustaz kata Ustaz masuk satu kacau juga. Tadi Ustaz kata masukkan ayam satu jam setengah. Tapi tadi Ustaz tambah lagi ayam tu dalam setengah jam lagi. Sebab nasi ni dia setengah-setengah berah juga. Tapi berah ni mungkin dia keras sikit, tu Ustaz tambah lagi setengah jam. Tapi kalau perempuan buat esok, perempuan tengoklah kalau nasi tu masih 2 jam pun belum cukup ayam. Perempuan tambah aja. Perempuan tengok sampai macam perempuan puas hati, dah dia pecah, dia lembut apa semua, elok lah. Jadi ayam tu perempuan anggarah lah. Tu dia jadi orang kata apa, baru dia lembut, dia elok kan. Sekejap bila dah dia masuk, sekejap kita tengok Ustaz bubuh dalam mangkuk, hidang, makan dengan anak-anak, menantu, cucu pun semua. Hari ni Ustaz kata kita makan yang ni je. Ina kita tunggu dulu bagi dia masuk. Ustaz, bubur lambu Ustaz dah siap. Jadi Ustaz dah hidang dah untuk anak dan isterinya makan. Jadi dengan resepi Ustaz hari ini, dapatlah satu lagi ilmu untuk kita. Untuk kita masak ni, dah tak berapa bulan dah kita nak puasa. Kita nak sambut bulan Ramadan. Eloklah kita cuba resepi Al-Ustaz Al-Azmi ni. Jadi siapa-siapa yang cuba ni, memang sangat sedap. Boleh masak, makan bersama-sama dengan anak-anak, dengan cucu, jiran. Okey nak cuba, jangan tak cuba resipi Ustaz ni yang amat sedap. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Okey, selamat mencuba resipi Al-Ustaz Al-Azmi. Assalamualaikum.